Assalamualaikum semua, welcome back to my YouTube channel Game On. So untuk video kali ini kita akan main Roblox The Math OB. Ha, hari ini kita tak akan serang lah kerana di sini Iman ada Encik Oyen yang tengah berjoget-joget. Seronok sangat rasanya nak ambil final exam matematik ni. Ada Jay-Z dekat sini. What's up Jay-Z? Hi. Hey, saya Jay-Z. Ya, like usual intro dia macam tu je. Memang santai. Santai bosku. Ha, kita ada shoe sebenarnya tapi tak tahulah shoe pergi mana. Mungkin dia tersekat kot ataupun dia pergi toilet sekejap sebab dia takut nak jawab exam matematik. Takut masuk dewan. Takut masuk dewan. Nah, kita semua dah ready dah. Macam Oyen kita tahu dia pasrah. Ya, dia pasrah, dia masuk je, dia entam, lepas tu dia keluar. 10 minit je dia buat, lepas tu dia keluar. Ha, macam Jay-Z memang tak tahulah. Before kita start, jangan lupa tinggalkan like, share dan juga subscribe. Stay tuned, let's go. Okay, sekarang ni kita santai-santai dulu. Jay-Z, kita ni sebelum nak masuk dewan exam ni mesti kita nervous kan? Nervous kan? So kita masuk dalam kainan ni dulu lah. Satu, hampir lu. Okay, aku tengok kawasan, pergi lu. Go. I'm here already. Pergi. Akulah. Let's go. Sebelum jawab exam tu kita macam release tension dulu lah orang kata. Ha, sure. Bambam ada sekali eh. Yeah, Bambam ada dekat sini eh. Bambam. Bambam dah ready belum nak ambil exam matematik ni? Ha, susah ni jawapan. Tambah ada, tolak ada, darat ada, bahagi ada. Aduh, hai Bambam. Okay, jom. Jay-Z dah ready dulu, Jay-Z. Yelah, kita masuk stage first ha. Janganlah terus jump ke ni. Aduh, kita ambil kantik, yang santai-santai dulu lah kan. Kita ambil yang plus-plus dulu ya. Ha, stage 1 sampai 10. Okay, jom. Let's go. Oh, yang ni senang je. 2 tambah 2, 5. Weh. 4 lah. Aku menggunakan otak aku lah. Aku macam kita kena confident walaupun rasa macam salah kan. Apa okay, ni jempat. Baru ni pun mati dah. Okay, ini lompat je. Oh. Yeah. Saya tak ada masalah dengan math. Tapi saya ada masalah dengan OB. Jay-Z. Itu masalah dia. Yeah, Jay-Z ni dia matematik memang rasa dia okay. Tapi babak OB ni memang not betul. Okay. Oh, kira checkpoint kan? 7 tambah 4? 7, 8, 9 ke? Oh, 11. Cik, kabur. Okay, oh, ada OB lagi. Okay, ni simple OB je. OB dia je. Tak susah. Ya, OB dia simple je. Yang susah soal matematik. Alah, Jay-Z mati. Baru tadi masa dia cakap senang tadi. 6 tambah 3. Sasa 9 jawapan dia. Tak apa, kita tunggu Jay-Z. Cepat Jay-Z. Okay, 6 tambah 3. 9, for sure. Okay, ni ada kat sini. Oh, sini sabar, ni sabar. Ni lompat sebelah kiri. Okay, ni lompat tengah. Ini pun sama, lompat sebelah kiri. Ambil je. Cuma jangan straight forward, nanti mati. Okay, cun, let's go. 8 tambah 5. Okay, kalau 8 tambah 4, 12. So, 8 tambah 5 mesti 13. Yes, tambah 1. Alright. Okay, yang ni nampak sedikit challenge. Okay, dah apa. Hop. Ini laser je. Yeah. Just santai dan relax sahaja. 9 tambah 7. Senang sahaja. Kalau 10 tambah 7, 17. Kalau 9 tambah 7, dia akan jadi 16 lah. Tolak 1. Haha, itu cara dia mengkira eh. Tak tahulah Jay-Z faham ke tak. Laju gila eh. Wish, soalan tambah-tambah ni laju je. Sampai dekat darat dengan bahagi tu, ngagut. Okay, lompat tak batu ni. Okay, easy. 13 tambah 5, sekejap nak kira. 14, 15, 16, 17, 18. 18, 18. Eh. Kira pakai jari. Let's go. Aduh, kira pakai jari tak apalah. Asalkan tak salah kan. Kita tak boleh nak tak congak. Kita tak smart enough tu congak. Tak smart enough walaupun budak universiti kan. Okay, 12 tambah 11. Iman rasa 22. 22. Iman yakin 22. It's not. Mati. 23. Oh, 23. Iman confident tadi eh. Iman nak congak-congak tadi. Sekali 23 je, geng. Tak lah. Jom kita main congak lah. Macam common lah. Okay. Kita try congak. 16 tambah 14. Iman ambil 30. Iman congak 30. Aku congak. Pelajar hitam. Pelajar. Itu kita dah pandai main Arsenal kot. Iman ni pro main Arsenal. So, secara tak langsung. Okay. Oh, Jay-Z mati. Kita tadi ni... apa tadi? 30 eh? Haa, 30. Iman ni pro main Arsenal kot. Secara tak langsung dia babak menghentam, menembak dia pandai. Haa, okay Jay-Z. Santai-santai dulu Jay-Z. Yeah, sikit lagi. Yeah. Okay, cun. 19 tambah 15. Okay, Iman rasa 29. Come on, betul. 24. Oh, salah. 15 tambah 15, 34 je. Kita tak boleh ikut kawan actually. Ya, aku tak suruh ikut aku. Bagi aku masuk aku dulu. Aku dah agak dah 34. Tapi aku ikut. 21 tambah 21, 42.
Ini betul, 42. Yes, let's go, betul. Bapaklah. Okay, Ima rasa, kita salah berapa je tadi? Kalau kita mati tu tanda kita salah jawapan kita. Kita tak pandai, nanti kita kira balik eh. Kertas exam untuk sesi tambah berapa? Iya, aku rasa tolak easy kot, I guess lah. JSD kata tolak easy eh. Tapi pada Ima ni, Ima rasa tolak complicated dua, lah. Dua bro. Follow me, I'm pro. Nyeh. Okay, JSD mati. Bamba mati. Perempuan mati awal ni. Sorry. Kocok. Come on, Jay-Z. Okay, sekarang macam soalan. 9 tambah 5. Tambah 5. Congak 4. Iman congak 4. Easy lah, okay pun. Okay, yang ini jangan sentuh biru ni. Okay, santai je. Tak perlu rushing pun. And let's go. 14 tambah 6. 14 tolak 6. 10. Betul tak? No. Takkan 14 tolak 6. 10 tak logik. 8. Sikit sangat nombor tu. Aduh, mana salah satu dah. Ada tengkorak weh, tengkorak. Mana? Itu student yang fail. Ni. Student yang fail. Student repeat. Bahaya ni. Okay, dekat sini 17 tolak 11. 7. Ke 6? 6. Yes, betul. Nasib baik tak 7 tadi kalau tak habis. Okay, so, ni kita tak salah satu lagi weh. Iman salah tadi. Iman dah salah satu tadi. Okay, yang ini 23 tolak 18. 23 tolak 18, Iman congak-congak dalam 9. 5. Macam tak logik juga tau 9. Macam banyak lagi nombor tu. Tak berapa pandai. Oh, weh, aku sikit-sikit je. Hang dah lah bawa papi lagi. Okay, ni santai-santai saja. Macam mana ni? Yang ini lalu je, JZ. Lalu saja bosku. I'm too big for this. Iman rasa skirt JZ kot yang kembang tu. Yang kena sebab skirt dia, yang kena sebab skirt dia. Yang paling easy is shoe. Sebab shoe paling kecil antara kita. Yelah tu, shoe slim. Slim-lim memang kata. Oh, okay. Yeah, shoe nampak slim gila eh. Oh, okay. Ini easy. 30 tolak 15. 15. Betul kan? Okay, 15. Iman nak pergi kat 25 tadi. Shoe mati. Aduh. Okay, nampaknya badan kurus pun tak menentukan. Jay-Z pun tewas juga. Jay-Z pun tewas juga. Oh, kita tengok kehebatan Jay-Z. Dalam OB, itu dia peserta daripada Malaysia. Lompatan dia. Lompatan terakhir itu dia peserta daripada Malaysia. Okay, this one is a little bit hard. I think it's 23. Is it? Congat. Tipu pakai kereta. Hang pakai kereta. Kereta aku memang dekat sebelah ni actually. Tapi aku ready untuk jarak dengan bahagi. Tambah tolak tu kita boleh kerah lagi yang kata. Boleh gagah lagi lah kan. Kita tunggu JC. 52 tolak 13. 52 tolak 13. Macam-macam dalam 38 atau 39 jawapan dia. 38, 39. 38, 39. Masih 38. Aku lol. Aku 39. Aduh, 39. Iman dah salah 3 tau dalam stage ni. Lol, tadi pijak biru actually. Ya, yeah, Iman dah salah 3 dah. Yeah, let's go. Ya ni semakin besar nombor dia. 76 tolak 32. Iman rasa 44. Iman rasa 44, serius. 44. Oh, yeah, tadi cuba juga. 28, salah. Okay, yang ini lompat je. Okay, semakin mencabar ya hobi dia. Aduh. Iman perasan tau, setiap daripada stage dia, tengok, nombor dia semakin besar tau. Nombor dia semakin besar. Memang lain macam betul. 74 tak mungkin. 54. Sebab dia pakai nombor besar tu, tak mungkin dah dapat nombor besar kan. Tolak dengan nombor besar, takkan dah dapat nombor besar. So, shoo. Macam mana perasaan anda masuk ke Dewan Azep? Digigit. Oh, dia main gitar. Memang santai. Memang santai. Ini namanya dia dah belajar siap-siap. Dia belajar daripada awal-awal sampai sekarang belajar. Itu yang pandai tu. Mok santainya. Gigi dah bersinar-sinar. Biasa yang pakai cermin mata ni dia pandai. Tak tahu dah betul ke tak kan. Okay, JZ dah ada. Bapak lah. Dua darat satu dua. Speed. Dia tambah speed. Okay. Quite amazing sebenarnya. Iman tak expect tau dia jadi ada speed race kat kawasan ni. Itu dia peserta Encik Oyen. Encik Oyen daripada negara kucing di situ. Negara kucing. Itu sampai kingdom. The Cat Kingdom. Jay-Z sampai, Bambam sampai. Nice. Okay, 3 darat 2. 6. Loh, apa Oyen pasal 5? Confident member tu. Confident penting. Oh, best juga ini. Jay-Z tolong. Wait, hang jangan. Sekejap. Help me. Aduh. Okay, tunggu. 6. Okay, I'm back. Dah sampai sana.
Okay, yang ini. Itu dah. Peserta daripada Malaysia. Ya, oh, okay, 4, 8, 12. Kira juga gimana tengok sekali. Ya lah. Oh, okay, okay, nak confirm tak apalah kan. Jadi mati. Okay, kita lompat. Dan kita sampai 5 darat 5, 25. Tapi tak begitu, tunggu JZ dulu ya. Okay, 5 darat 5, sasah lah 25. 20. Dia ni troll kan? Dia saja. Oh, ini saja ni. Orang kata bila dah boleh lulus, dia nak gagal lah. Macam tu lah. Dia jatuh. Okay, gerak lagi, geng. Apa-apa kita roger. Oh, okay. 6 darat 5, 30. Iman teka macam tu je, geng. 6 darat 5, 30, geng. Sekarang orang mati kat sini, bro. Yeah, come on. Yelah, Iman mesti tengok jam kot. Ya, yeah, yang ini. Damn, jatuh. Aduh. Okay, kita masuk sini. Eh, tapi impressive jugalah. So far, Iman rasa dalam bahagian darat ni, Iman tak pernah salah lagi dah masuk. So far, betul lagi lah. Yeah, okay, yang ini. 7 darat 7, 35. 35, for sure. Hey. 49. Damn. 49. Masalah. Aku kalau masuk CV 7 and CV 8 kat atas, aku dah jadi... Kenapa nak? Bodoh. Tolong. Selamatkan Iman. Selamatkan Iman dulu, JZ. Selamatkan Iman dulu. Ada tu bijak. Kejam betul. Itulah namanya kawan kita yang selfish. Dia dalam bilik exam. Tolong selamat. Let's go another one. Another jump. Satu lagi. Waduh. Iman dengar yang jatuh, tapi Iman tak pasti siapa, mesti JC. Alright, so korang tak tahu tak jawapan dia. Sebenarnya kau boleh dapat kat info je, selain daripada calculator. Kan semua orang ada telefon sekarang. Kau pergi dekat Google Assistant, kau cakap je. Alright, kita ambil jawapan daripada telefon je. Kau tengok eh, apa eh. 9 times 8. 9 by 8 is 72. 72! Let's go, boy. Let's go, jawapan semudah. So kalau korang ada exam matematik, pakai macam tu je. Kita hantar sudah je. Aduh, tak perlu calculator, pakai telefon je, geng. Aduh, korang just cakap je dekat Google, tanya Google. 9 darat 7 berapa? Okay, ni mantra, mantra eh. 11 darat 3, mantra sekali lagi eh. 11 times 3. 11 by 3 is 33. Senang, 33. Senang je eh, kejar. Senang kerja aku, nak cari jawapan senang. Kalau korang ada exam matematik, ha, ikut cari Iman. Okay, nampaknya kita ada Oyen dekat sini. Iman try pijak Oyen, nak pijak Oyen. Jatuh. Iman nak fail kau, Yen. Iman nak fail kau, Yen. Yen, oh, Yen. Is fail. Okay. Jadi mangsa, eh. 2 hours later. Oh, nasib baik JZ sampai. Selepas 2 jam, eh. Tunggu dia nak sampai sebenarnya. Okay, 33. Yang ni kan dah cek jawapan nanti. Haa, hello, Yen. Lompat saja. Haa, Iman dengar dia mati. Mesti JZ, confirm. Dia. Oh, Yen mati tak? Ya, okay. 7 darat 3, 7, 14, 21. 21 kan, tak Sulaiman? Ya, 7, 4, 2, 1, right? Yeah. Correct. Oh, Yin jatuh di saat akhir. Okay, come on, JZ. Last jam. Yeah, let's go, dok. 21, let's go. Okay, yang ini just lompat. Lompat. Hey. Aha, dia macam cabar sikit OB dia. Oh, yang ni lah yang kelemahan aku actually. Haha, hang kena pandai-pandai lah, JZ. Cepat. Sebab ni, kalau... Maksudnya last question. Cepat. Yang ini 10 darat 5. 50. Okay, mohon lah 10 darat 5, 50, guys. Oh, yay. Let's go lah, gang. Let's go. Dah makin ramai dekat sini. Kita ada Naruto. Kita ada Naruto pun ambil exam, eh. Ingatkan dah ambil exam Konoha je. Kita ada Nesco official ada dekat sini. Okay, semua dah standby. Dia pun semua ni, oh, yang calon ni masuk lambat. Ha, ni calon exam masuk lambat ni. Eh, apa nak jadi dia orang ni? Kita dah jawab banyak dah. Kita dah nak habis. Kita masa dah nak habis, diorang baru masuk. Ha, okay, ni dah orang kata final paper ni. Bahagi ni susah sikit, bahagi ya. Ini saya final paper. Okay. Last paper. Okay, kita masuk. This one is 4. 4. 8 bahagi 2, 4. Eh, mana kata dah. Tapi JC kena ingat tau. Mungkin dia punya OB makin susah ya untuk challenge yang ni. Tapi kita cuba. Dia punya OB makin panjang ya. Yang ini simple jam sahaja. Yes, let's go. 22 bahagi 2. 20 lah kan? 11. Ya Allah, 11 lah jadi ya. 36 bahagi 3, 12. 12. No. Yeah. Game on lah, JZ. Iman congak kot. Iman pro Arsenal. Okay, memang betul semakin susah. Yeah, betul. Oh, come on. Yang ini, dia kena timing kena betul. No! Nasib baik. 125 bahagi 5. Sasar jawapan dia 25. Iman rasa 25, tapi kita tunggu JZ sekejap. Okay, 125 bahagi dengan 5. Jawapan dia 25. 25. Betul, geng. Dia nombor besar. Yeah. Senang. Oh, yang ini. JZ jatuh. Iman tahu dah kalau yang bunyi tu. Tahu dah bunyi siapa.
Pincin ke mana ni? Lima pun jatuh lah pula. Okay, Matra tanya Google Assistant. Untuk confirm kan, Matra tanya Google Assistant. 200 divide 4. The answer is 50. Yes, jom kita masuk. Bima ingatkan 40 tadi, masalah pula. Okay, Jesse dekat depan tu. Maintain Jesse lah. Ah, Jesse jatuh. Kita cabut pula. Allah, aku pun jatuh. Tengok Jesse jatuh, aku pun jatuh juga eh. 90 divide 2. The answer is 45. 45? Ah, ya, 45. Jawapan dia 45, ya? Yeah. Oh, oi, laju. Speed race pula. Oh. Easy. 75 bahagi 5. Mesti jawapan dia 15. Tapi tak apa, kita tunggu Jay-Z dulu. 75 bahagi 5. Memang congak je. Memang 15. Oh, ya, yeah, betul. Yeah, it's true. Let's go lah. Iman punya menembak betul lah. Skill menembak, Iman. Ish. Rip Jay-Z. Oh, ini susah kak. Tak tahu lah untuk Jay-Z kan? Han kena belok sebelah kanan tu. Oh, yang ni lah yang susah ni. Ya, Han kena ambil side Jay-Z. Okay, aku try tanya Google Assistant ya. Haa, 240 How can I help? Wait, Iman tak tanya lagi Google. Iman tak tanya lagi. Jangan jawab. Eh, jawab dia ni. 40 bahagi 6 tengok. Jujur je, 40 jawapan dia. Let's go. Hasil meniru daripada hasil meniru dalam Dewan Exam eh. Okay geng, nampaknya sampai di sini saja video untuk kali ini. Akhirnya Iman dengan Jay-Z berjaya juga menghabiskan soalan matematik iaitu tambah, tolak, darab, bahagi. Semuanya 100% meniru ya. Tanya, minta jawapan daripada Google. Dia daripada calculator pun ada. Ada, tapi Google tu dia dah start slow sikit lah. Waktu soalan bahagi tu dia dah start bengong sikit. Dia mungkin dah dia dah pening memang rasa. Tapi tak apa, asalkan kita lulus dengan jaya ni lah. So before Iman endkan video ni, jangan lupa tinggalkan like, share dan juga subscribe. Thank you so much kepada Brother Oyen, Jay-Z, kita ada Naruto, Nesco dan juga Shu pun ada juga. Bam-bam pun dari tadi kan. Tapi sekarang dah tak ada. Mungkin orang dah keluar awal kot daripada bilik peperiksaan tu. Tapi tak apalah. So insyaAllah kita jumpa untuk video kedatang. Assalamualaikum Gamers. Bye-bye.